Selama ini, nama Kartina Aziz sering dikaitkan dengan keanggunan seorang pelakon wanita veteran yang tak lekang dek zaman. Wajahnya yang tenang di layar kaca, tutur katanya yang lembut di pentas media. Semuanya mencerminkan seorang wanita tabah dan berwibawa. Namun siapa sangka, di balik senyuman yang sering dipertontonkan kepada khalayak, tersimpan luka yang dalam. Luka yang selama ini dikuburkan rapat demi menjaga maruah dan keharmonian keluarga. Kini, setelah sekian lama memilih untuk diam, Kartina akhirnya membuka mulut. Dan apa yang terbongkar benar-benar menggoncang jiwa. Segalanya bermula dengan sebuah wawancara eksklusif yang pada awalnya hanya ingin menyentuh soal kerjaya dan sumbangannya dalam dunia seni. Namun ketika wartawan bertanyakan tentang kehidupannya selepas suaminya tidak lagi kelihatan bersamanya di mana-mana acara industri hiburan, mata Kartina mula berkaca. Suasana jadi sunyi. Dia menggenggam tangannya seolah-olah sedang menyusun kekuatan yang telah lama terpecah. Dan dalam nada suara yang separuh bergetar, dia bersuara. Aku bukan wanita sempurna, tapi aku tak layak diperlakukan seperti musuh dalam rumah sendiri. Selama lebih 2 dekad, Kartina telah menyembunyikan penderitaan yang tak terbayangkan. Di belakang tirai rumah tangga yang tampak utuh, dia menjadi mangsa kepada permainan emosi dan mental seorang lelaki yang pernah dia cintai sepenuh hati. Kata-katanya tajam, tapi tak pernah dia luahkan. Tangisnya senyap, tapi tak pernah berhenti. Menurut Kartina, penderaan bukan hanya datang dari fizikal. Kadangkala kata-kata yang menghina, sindiran yang melemahkan, dan sikap dingin yang disengajakan, semuanya adalah bentuk penyiksaan yang lebih menyakitkan dari tamparan. Dia tahu bagaimana nak buat aku rasa kecil. Macam aku ni tak pernah cukup baik. Segalanya salah di mata dia. Tapi depan orang lain, dia lelaki sempurna. Katanya dengan nada kesal yang tak mampu disembunyikan. Yang lebih memilukan, Kartina mendedahkan bahawa penderitaannya berlaku secara senyap selama bertahun-tahun kerana dia terlalu menjaga maruah keluarga. Dia tak mahu anak-anaknya membesar dalam aib. Namun pada akhirnya, Kartina menyedari bahawa diamnya hanya menguatkan si pelaku dan menghancurkan jiwanya sendiri perlahan-lahan. Kini, dia bersendirian membesarkan 2 orang anak hasil perkahwinan itu. Dengan air mata sebagai teman setia setiap malam, dia bangkit perlahan-lahan. Tidak mudah, malah ada hari di mana dia hampir menyerah. Tetapi, bila melihat wajah anak-anaknya, dia tahu dia tidak boleh lemah. Dunia mungkin memandangnya sebagai pelakon hebat, tetapi di rumah, dia hanya seorang ibu yang cuba bertahan. Bertahan dari trauma, bertahan dari kenangan pahit, bertahan dari soalan-soalan orang yang tak tahu apa-apa. Bayangkan setiap kali aku mahu tidur, aku terfikir, adakah aku akan bangun esok dalam keadaan lebih kuat atau lebih hancur? Itulah pertarungan aku setiap malam, katanya perlahan. Kartina juga berkongsi satu malam yang tak akan pernah dilupakan. Malam di mana semuanya berubah. Malam itu, selepas satu pertengkaran yang bermula dari isu kecil, hanya kerana dia terlambat menyediakan makan malam kerana penggambaran, suaminya melemparkan kata-kata kesat yang menggores hingga ke tulang. Tapi kali ini, dia tidak menangis. Dia tidak meminta maaf seperti selalu. Sebaliknya, dia berdiri. Untuk pertama kali dalam hidupnya, dia berkata, "Cukup, aku bukan boneka." Malam itu dia mengemaskan pakaian anak-anaknya dan keluar dari rumah yang selama ini menjadi penjara diam. Dia memilih untuk tidak tahu apa yang bakal terjadi. Yang dia tahu hanyalah dia tidak mahu anak-anaknya membesar, menyaksikan ibunya dipijak-pijak oleh lelaki yang sepatutnya menjadi pelindung. Kini, setelah bertahun-tahun menyimpan kisah ini, Kartina akhirnya bersuara bukan untuk meraih simpati, tetapi untuk memberi kekuatan kepada wanita lain yang sedang melalui perkara yang sama.
Dia tahu terlalu ramai yang memilih untuk diam. Tapi dalam diam itu, mereka perlahan-lahan hilang diri sendiri. Tak ada wanita yang patut rasa bersalah kerana meminta dihormati, tegasnya dengan pandangan yang kini tajam, tidak lagi keliru. Satu demi satu rahsia kehidupan peribadinya mula terungkai. Kisah di sebalik rumah agam yang dulu jadi kebanggaan, kini hanya tinggal kenangan yang dia cuba lupakan. Kawan-kawan rapat mula tampil memberi sokongan, malah ada yang terkejut, kerana selama ini mereka tak pernah tahu apa yang Kartina lalui. Begitulah bijaknya dia menutup segala luka di balik senyuman yang tak pernah lekang. Namun persoalan terbesar yang kini berlegar di minda ramai, siapa sebenarnya lelaki yang mampu menjadikan wanita sekuat Kartina Aziz tunduk dalam penderitaan begitu lama? Mengapa dia masih memilih untuk tidak menamakan individu itu? Adakah kerana perlindungan undang-undang? Atau kerana masih ada sisa kasih dalam hati yang telah lama hancur? Dan lebih penting lagi, apakah ada lagi rahsia yang masih disimpannya, yang mungkin bakal mengubah segalanya apabila tiba saat yang tepat? Pada waktu subuh yang sunyi, Kartina duduk di sudut kecil ruang tamu rumah sewanya yang sederhana. Langit masih gelap, dan hanya lampu meja kuning pucat menemani bayang tubuhnya. Di atas riba, sebuah bantal lusuh yang sudah berusia lebih sedekad. Ia bantal kegemaran anak sulungnya, Dani. Tangannya memeluk bantal itu erat, seolah-olah memeluk sisa-sisa kehangatan dari masa silam yang tak akan kembali. Di atas meja rotan yang sudah retak di hujung kaki, ada sebuah cawan teh yang tidak disentuh. Uapnya sudah lama hilang, tetapi Kartina tidak peduli. Di sebelah cawan, terdapat satu buku catatan kulit hitam. Tidak mewah, tapi setiap helai di dalamnya penuh dengan coretan luka dan doa. Tuhan, berikan aku kekuatan untuk tersenyum, walau hatiku hancur. Tertulis pada halaman terakhir malam semalam. Tulisan itu tidak sekata, ada titik-titik air mata yang masih kelihatan kabur di atas kertas. Setiap pagi, Kartina akan bangun sebelum anak-anaknya terjaga. Bukan hanya untuk menyiapkan sarapan, tetapi untuk menghadapi sepi. Sepi itulah yang paling jujur. Sepi itulah yang tidak berdusta. Ia membiarkannya menangis. Ia mendengarnya merintih. Ia tidak menuntutnya untuk kuat. Kadang-kadang, ketika sedang membentangkan kain jemuran, jari-jarinya terhenti pada sehelai baju lelaki. Baju lama suaminya yang masih tersimpan secara tidak sengaja dalam lipatan. Dia tidak membuangnya. Bukan kerana masih sayang, tetapi kerana setiap helaian itu adalah peringatan bahwa dia telah melalui neraka dan masih hidup, dan hidupnya, walaupun kini tidak sempurna, tapi adalah miliknya sepenuhnya. Anak bongsunya, Alia, sering bertanya, "Mama, kenapa kita pindah rumah? Mana Papa?" Dan Kartina akan senyum, tunduk dan menyisir rambut anaknya perlahan. "Kita pindah sebab Mama nak Alia tidur malam tanpa dengar Mama menangis lagi." Anak itu tidak faham, tapi kelak, bila dewasa, dia akan tahu. Kartina tidak mahu anak-anaknya membenci ayah mereka, tapi dia juga tidak mahu mereka mencintai kebohongan. Kartina bukan malaikat. Dia pernah menjerit dalam bilik air, pernah hempas pinggan dalam dapur kecil itu, pernah berkata dia benci hidup ini, tapi itu semua diluahkan dalam sunyi. Di hadapan anak-anak, dia tetap lembut. Tetap menjadi Mama Kartina, yang suka membacakan cerita dongeng sebelum tidur, yang menjahit butang baju sekolah yang tanggal, dan yang sanggup berjalan kaki 2 kilometer semata-mata mahu simpan duit tambang untuk beli susu anak. Wajahnya di cermin kini sudah tidak sama seperti dahulu. Ada garis-garis halus di tepi mata, ada kesuraman dalam pandangan. Tapi ada sesuatu yang lebih kuat dari semua itu, ada cahaya kecil yang mula menyala. Cahaya harapan, cahaya keberanian. Dia tidak lagi berpura-pura sempurna. Bila jiran bertanya kenapa suaminya tidak muncul, dia tidak menipu. Dia hanya senyum dan berkata, "Saya doakan dia sihat." Dalam hatinya, dia tahu, dia bukan lagi wanita yang dulu. Dan mungkin, ini adalah kali pertama dalam hidupnya, dia benar-benar menjadi diri sendiri. Setiap langkah di kaki lima yang dilaluinya kini, setiap lipatan baju yang digosok dengan tangan sendiri, setiap senyuman anak-anak yang menyambutnya di pintu, semuanya adalah saksi sunyi kepada keberanian yang tak terlihat.
Kartina Aziz bukan hanya seorang pelakon yang membawakan watak di layar kaca. Dia adalah wanita sebenar, dengan hati sebenar, dan luka sebenar, yang kini sedang perlahan-lahan belajar menyembuhkan dirinya sendiri. Dan meskipun kisahnya masih jauh dari kata selesai, satu hal pasti, dia tidak lagi takut pada bayang-bayang. Malam itu, hujan turun renyai-renyai. Helaian air membasahi tingkap kecil di bilik tidur Kartina. Anak-anak sudah lama lena di atas tilam nipis yang digelar atas lantai. Jam berdetik perlahan. Kartina duduk di tepi katil, membelai rambut Alia, sambil pikirannya melayang. Kembali ke malam yang tidak pernah benar-benar hilang dari ingatannya. Malam di mana dia tinggalkan rumah agam itu. Ada sesuatu yang tak pernah dia ceritakan kepada sesiapa, bahkan dalam buku catatannya yang paling pribadi. Sebuah rahasia, sesuatu yang masih menghantui. Malam itu bukan hanya tentang kemarahan dan kata-kata yang menyakitkan, ada sesuatu yang berlaku, sesuatu yang jika dia dedahkan akan mengubah segala-galanya. Tapi dia belum bersedia. Belum. Karena sekali rahasia itu keluar, hidupnya dan anak-anaknya tidak akan pernah sama lagi. Tiba-tiba, telepon bimbit lamanya bergetar. Skrin retak itu memaparkan satu nombor yang sudah bertahun-tahun tidak muncul, tiada nama. Hanya rentetan nombor yang terlalu dikenalinya. Nafas Kartina tertahan. Tangannya menggeletar. Dia tak berani menjawab, tapi tak juga mampu menolak. Getaran itu terus berdentum dalam dadanya, bukan pada telepon. 3 kali panggilan itu datang. Tiada pesanan ditinggalkan. Hanya sunyi, seperti dulu. Dan sunyi itulah yang paling menakutkan, kerana dia tahu orang yang meneleponnya tidak pernah menelepon tanpa sebab. Esok paginya, di dalam peti surat tua yang jarang dijenguk, terselit satu sampul coklat kecil. Tiada nama pengirim. Hanya satu kalimat ditulis dengan tulisan tangan yang kasar. Kau fikir kau boleh lari? Kartina menggenggam sampul itu erat. Nafasnya sesak. Dia memandang sekeliling, seolah-olah takut ada mata yang sedang memerhatinya dari kejauhan. Perlahan-lahan, dia membuka surat itu. Di dalamnya, hanya satu keping gambar lama. Dia berdiri di sisi suaminya, dalam satu acara rasmi bertahun-tahun lalu. Tapi yang membuatnya menggigil bukanlah gambar itu. Ia adalah calitan dakwat merah di belakang gambar. Tulisan tangan yang dikenalinya terlalu dikenal. Anak-anak kita berhak tahu kebenaran. Siapa yang meletakkan surat itu di situ? Apakah suaminya yang akhirnya kembali menghantui? Atau seseorang yang tahu rahasia mereka? Seseorang yang menanti detik yang tepat untuk menghancurkan ketenangan yang baru ingin dia bina? Kartina tak tidur malam itu. Dia hanya duduk, memeluk lutut, dan menatap dinding seolah-olah jawaban akan keluar dari celah-celah cat yang sudah mulai terkopek. Ingatannya kembali kepada malam terakhir di rumah itu saat dia masuk ke dalam bilik kerja suaminya sebelum pergi. Saat dia membuka laci yang selalu dikunci. Saat dia menemui sesuatu. Tapi apa yang ditemuinya? Dan kenapa dia simpan sendiri semua itu? Satu demi satu serpihan kisah mula menggoyangkan realiti yang baru saja dia bina. Dan dia tahu, diamnya selama ini mungkin akan menjadi sebab segalanya runtuh. Namun dalam ketakutan itu, ada juga sesuatu yang lain. Sesuatu yang bahkan dia sendiri sukar untuk mengakuinya. Kerinduan. Bukan pada lelaki itu, tetapi pada kepastian. Pada jawaban. Pada penamat yang sebenar, yang belum pernah dia miliki. Dan kini, dengan setiap bayang yang muncul kembali, dengan setiap petanda yang mula bersuara, Kartina sedar. Kisahnya belum selesai, dan mungkin belum pernah benar-benar bermula. Petang itu, langit Kuala Lumpur diselimuti warna kelabu kusam. Angin membawa aroma hujan dan daun basah. Di lorong sempit antara deretan rumah lama di setapak, Kartina berjalan perlahan, menyusuri langkah-langkah yang dulu pernah dia tinggalkan.
Tangannya menggenggam sampul coklat yang ditemuinya semalam. Kini sudah lusuh di tepi, basah sedikit oleh peluh dan kegelisahan. Dia tidak seharusnya kembali ke sini, namun langkahnya seperti digerakkan oleh sesuatu yang lebih kuat dari logik, rasa ingin tahu yang telah lama dia tekan dalam-dalam. Lorong itu membawa ke sebuah rumah kecil yang sudah bertahun tidak dia jejaki. Rumah pusaka ibunya. Tempat di mana segalanya bermula dan mungkin berakhir. Pintu pagar kayu berdecit perlahan sewaktu dia tolak. Masih sama, masih uzur. Dia melangkah ke dalam halaman yang dipenuhi semak liar. Tiada siapa di situ, hanya suara cengkerik dan desiran angin yang membawa memori-memori yang selama ini dia elakkan. Di belakang rumah, di bawah tangga kayu yang rapuh, dia berhenti. Pandangannya tertumpu pada satu papan lantai yang sedikit terangkat, tempat yang dia sembunyikan sesuatu bertahun-tahun dahulu. Dia berlutut, jari-jarinya menggigil saat menyentuh serpihan kayu itu. Dan di situ masih ada sebuah kotak besi kecil yang diselubungi karat dan debu masa lalu. Kartina memeluk kotak itu ke dada. Nafasnya tidak teratur. Perlahan, dia membukanya. Di dalam, beberapa keping foto lama, sekeping salinan surat nikah, dan satu nota tulisan tangan, bukan miliknya. Jika kau baca ini, itu bermakna semuanya sudah bermula. Kartina terdiam. Dia tidak tahu siapa yang menulis nota itu atau bila ia diletakkan di situ. Tapi ada sesuatu dalam kalimat itu yang menembusi dadanya seperti pisau perlahan. Rasa dikenali, rasa diawasi, rasa bahwa walaupun dia cuba melupakan, masih ada seseorang yang belum selesai dengannya. Bunyi ranting patah tiba-tiba memecah keheningan. Kartina berpaling. Tiada siapa. Tapi bayang-bayang di hujung halaman seolah-olah bergerak sedikit. Atau mungkin hanya angin? Atau pikirannya yang terlalu tegang? Dia tidak pasti. Dia menggenggam kotak itu erat dan berdiri perlahan. Matahari mulai tenggelam di sebalik awan tebal. Di langit, seekor burung hitam terbang melintasi seperti bayang pertanda. Langkahnya berat saat meninggalkan rumah itu, tapi dia tahu, satu demi satu, kepingan masa lalu sedang berpusing kembali ke arahnya. Dan di suatu tempat, seseorang sedang menunggu. Bukan untuk pengakhiran, tapi untuk permulaan yang lain. Kartina tak pasti dia bersedia, tapi masa tak akan menunggu. Malam semakin pekat. Teleponnya bergetar sekali lagi. Satu message. Tanpa nama. Hanya 3 perkataan. Kau ingat ini? Dia menatap skrin itu lama, lalu perlahan-lahan senyumannya pudar.